Mano tayo na po, maha. Udang tanggit buho. Manggil dia ada jenis-jenis dia? Tak manggil apa ni. Buat tanah hitam dulu. Apa aja? Doyan. Doyan. Doi hitam. Apa aja ni? Salam. Jenti. Jangan banyak sangat. Di dalam hutan belantara.
Fauzan menanam pokok jentik. Pokok jentik-jentik. Dan ibunya sedang mengemaskan pokok durian. Duri hitam. Ada dah, buah dah, mak. Buah dah. Pokok jentik-jentik. Pokok apa aja? Bambai. Pokok ulam. Tanam pokok ambil lah. Dia condong ke arah hutan lah. Thank you.